Terima kasih ya, Timbulan Speaker. Nama saya ialah Ku Poi Tiong. Soalan yang ke-9. Terima kasih, Timbulan Speaker. Terima kasih, Datuk Yang di-Pertua. Terima kasih, Kota Melaka. Kerajaan Malaysia menyediakan peruntukan yang besar dalam belanjawan setiap tahun bagi menampung subsidi. Dan jumlah ini terus meningkat dari satu tahun ke satu tahun. Sejak 2015 sehingga 2023, jumlah subsidi dan bantuan sosial yang ditanggung kerajaan adalah sebanyak RM294.5 bilion, iaitu 10.9% daripada jumlah keseluruhan perbelanjaan kerajaan bagi tempoh yang sama. Belanjawan 2024 yang baru dibentangkan turut memperuntukkan RM58.1 bilion untuk membiayai pelbagai bentuk subsidi dan bantuan kepada rakyat. Kerajaan telah mengenal pasti penyasaran semula subsidi sebagai satu inisiatif utama bagi memastikan keberkesanan pemberian bantuan serta menambah baik kedudukan fiskal kerajaan. Perbincangan mengenai kaedah pelaksanaan program penyasaran semula subsidi petrol dan diesel telah berlaku di mesyuarat-mesyuarat Majlis Tindakan Ekonomi Negara ataupun M10 pada bulan Mei, Jun, Julai dan September yang melibatkan pandangan pelbagai pihak selain dari pandangan agensi-agensi kerajaan seperti Kementerian Kewangan, KBDN, Kementerian Ekonomi, Bank Negara Malaysia dan Jawatan Kuasa Penasihat Kementerian Kewangan ataupun ACFIN. Selain itu, kaedah-kaedah yang dibincangkan ini telah juga merujuk kepada satu kaji selidik yang melibatkan rakyat Malaysia yang dibuat dalam bulan Jun 2023 untuk mengenal pasti penerimaan dan kaedah-kaedah penyasaran semula subsidi petrol dan diesel yang difikirkan sesuai oleh rakyat sendiri. Jadi kita semak dari segi pendirian kerajaan, pandangan ahli ekonomi dan juga pandangan rakyat. Perbincangan yang berterusan ini telah menjurus kepada satu cadangan bersepadu yang dijangka akan dikemukakan untuk pertimbangan Jemaah Menteri dalam bulan November ini. Bersesuaian dengan jadual pelaksanaan penyasaran semula subsidi petrol dan diesel yang dijangka akan bermula dalam tahun 2024. Selain dari kaedah dan bentuk penyasaran semula subsidi yang akan diputuskan, Jemaah Menteri juga akan menetapkan pelan pelaksanaan dan tindakan susulan seperti pelan komunikasi, pelan libat urus dan pelan sokongan untuk mengurangkan beban rakyat yang akan digerakkan secara bersepadu oleh seluruh jentera kerajaan. Sesi libat urus ini akan dilaksanakan setelah keputusan di peringkat Jemaah Menteri dicapai dan mengikut pelan-pelan pelaksanaan dan garis masa yang ditetapkan untuk mengimbangi risiko inflasi yang bersifat spekulatif. Oleh sebab itu, kerajaan tidak mengumumkan setakat ini bentuk dan kaedah penyasaran semula subsidi petrol dan diesel secara terperinci buat masa ini. Pun begitu, saya boleh memaklumkan kepada Dewan bahawa beberapa kaedah utama yang dibincangkan dan dipertimbangkan setakat ini boleh dirangkumkan kepada tiga kaedah berikut. Pertama, pemberian subsidi secara bersasar mengikut kelayakan pendapatan boleh belanja bersih secara individu melalui pendekatan perlindungan sosial ataupun social protection. Kedua, sama ada yang pertama itu ataupun yang kedua, pemberian subsidi secara bersasar mengikut kelayakan pendapatan boleh belanja bersih secara isi rumah. Yang pertama tadi mengikut individu, yang kedua secara isi rumah dan melalui pendekatan hybrid iaitu gabungan perlindungan sosial atau social protection dan juga bantuan sosial ataupun social assistance. Dan pertimbangan ketiga ialah pemberian subsidi secara bersasar mengikut kelayakan pendapatan boleh belanja bersih secara isi rumah tetap dan juga individu gabungan tetapi dilaksanakan menggunakan kaedah kad subsidi.
Datuk Yang di-Pertua, keputusan-keputusan khusus akan diumumkan mengikut baris garis masa yang ditetapkan kelak. Namun, pelaksanaan penyasaran semula subsidi ini dijangka hanya boleh dilaksanakan setelah tempoh pengesahan dan verifikasi maklumat isi rumah dan pendapatan di dalam padu selesai terlebih dahulu untuk memastikan kelayakan setiap isi rumah. Dan buat masa ini, padu dijangka akan dibuka kepada orang ramai bermula Januari 2024. Dan akhir sekali, kepada soalan apakah kebaikan-kebaikan kepada negara dan rakyat, saya boleh senaraikan 6 di sini. Pertama, ia akan mengukuhkan kedudukan fiskal negara untuk mencapai sasaran defisit dikurangkan kepada 3.5% dari KDNK negara pada tahun 2025. Kedua, kejayaan mengurangkan defisit itu dijangka akan mengurangkan hutang negara untuk mencapai sasaran-sasaran pengurangan hutang seperti yang telah digariskan di dalam Belanjawan 2024. Saya boleh sebut di dalam Dewan, as a rule of thumb, dengan izin Datuk Yang di-Pertua, kalau kita mencapai sasaran defisit 3.5% pada tahun 2025, maknanya hutang kita akan mula berkurang dari tahun 2026 ke atas. Kalau kita tergelincir sasaran itu, maka tempoh masa untuk kita kurangkan hutang negara itu akan jadi lebih panjang dan akan lagi susah. Sebab itu kita betul-betul pegang kepada sasaran defisit 3.5% ini, kerana bukan sahaja ia untuk membolehkan lebih banyak peruntukan bagi perbelanjaan-perbelanjaan lain, tetapi juga kesan berganda untuk mengurangkan hutang. Kalau tidak, dia akan jadi lebih panjang dan lebih panjang. Ketiga, pengurusan kewangan negara sudah tentu akan mematuhi ketetapan-ketetapan di dalam Akta Kebertanggungjawapan Fiskal yang baru saja dibentangkan. There are ceilings and floor yang kita boleh berbelanja hanya dalam band ini saja. Kalau kita tak buat penyasaran semula subsidi, maka bukan saja pentadbiran ini, pentadbiran yang akan datang juga akan tergelincir daripada sasaran-sasaran itu. Dan untuk rakyat, kita juga boleh pastikan bahawa bantuan adalah dalam bentuk secara bantuan tunai bulanan yang lebih besar daripada yang ada sekarang ini kepada individu dan isi rumah yang layak, dan ia juga akan mengatasi keciciran dalam pemberian bantuan, dan akhir sekali akan membaiki herotan dalam ekonomi negara termasuk dari perspektif harga dan tabiat konsumer yang kadang-kadang tidak melambangkan situasi penawaran dan permintaan dalam ekonomi. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Soalan tambahan Yang Berhormat Kota Melaka. Terima kasih ya, Terima kasih Speaker. Terima kasih kepada jawapan daripada Menteri yang amat menyeluruh ya. Soalan tambahan saya ialah, kita memang tahu ini kerajaan, keputusan kerajaan ini memang tepat pada masanya untuk kita mengatasi ya masalah kekegangan fiskal negara yang kita hadapi, dan juga untuk mendapat satu ekonomi yang lebih kukuh untuk negara kita. Jadi persoalan sekarang ialah tentang pelaksanaan. Ini yang ramai risau. Semua sokong dengan subsidi bersasar, tetapi tentang pelaksanaan. Jadi bilakah kerajaan akan dijangka melaksanakan? Kalau boleh kita umumkan lebih awal supaya semua pemain industri mereka tahu bila harga akan naik, ya, supaya mereka dapat bubar kos pengeluaran mereka. Itu yang pertama. Kedua ialah kita perlu ada satu, adakah kerajaan ingin merancangkan satu mekanisme yang lebih transparent supaya rakyat tahu daripada penjimatan dengan pelaksanaan subsidi bersasar ini, wang itu bagaimana kita agih semula kepada mereka supaya kita dapat memberikan satu message yang jelas kepada rakyat di bawah sana. Dengan itu, sekian. Terima kasih. Timbalan Speaker. Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Kota Melaka. Yang soalan yang pertama tentang garis masa dan pelaksanaan. Sebenarnya saya telah bagi clue-clue tadi. Kalau kita rujuk balik kepada jawapan, keputusan akan dibuat oleh Jemaah Menteri dalam bulan November. Kalaupun ada perbincangan
lebih, dia akan, saya ingat paling lambat dalam bulan Disember. Kemudian ia tidak boleh dilaksanakan sehingga PADU dibuka dan semakkan maklumat dan verifikasi isi rumah itu berlaku. PADU akan dibuka dalam bulan Januari 2024 mengikut keputusan sekarang, dan tempoh masa yang diberikan untuk rakyat mengemaskini dan mengesahkan maklumat di dalam PADU ialah 3 bulan. Jadi maksudnya segala perancangan setakat ini ialah untuk memastikan menjelang akhir Mac 2024 keseluruhan keputusan, sistem, kaedah telah pun berada di tempat yang sewajarnya, maka terpulang kepada Jemaah Menteri pada ketika itu untuk menentukan bila nak dilaksanakan. Dari segi garis masa itu maksudnya Mac ke atas lah. Yang itu saya boleh beritahu kan. Keputusan sama ada bila, berapa, itu adalah keputusan yang kita perlu lihat kepada unjuran ekonomi pada ketika itu, faktor-faktor lain, dan yang itu sewajarnya diserahkan kepada Jemaah Menteri untuk buat keputusan, kerana kita tak nak sebut awal sekarang kerana itu akan menyebabkan spekulasi inflasi. Sebut sekarang nak buat bila, berapa, belum apa-apa lagi harga dah naik kan. Jadi mengimbangi di antara garis masa dan pelaksanaan itu adalah satu perkara yang mencabar, tapi insya-Allah akan diperjelaskan secara berperingkat seperti ini. Soalan kedua ialah mengenai ketelusan. Sebab itu kita tumpukan masa untuk bangunkan PADU dengan hasrat. Apabila PADU dilaksanakan, setiap individu dan isi rumah akan mempunyai akaun di sistem PADU. Maka mereka boleh semak sendiri berapa kelayakan dia, berapa belanja boleh boleh belanja bersih yang telah dikira, berapa bantuan yang dia dapat dan juga bantuan-bantuan lain yang boleh dipohon. Dan itu akan membolehkan kerajaan melaporkan dengan secara terbuka, bukan sahaja melalui laporan-laporan rasmi di Dewan ini, tetapi sebenarnya setiap individu akan dapat mengikuti dengan dekat berapa subsidi yang dia dapat secara langsung dan tak langsung, berapa bantuan tunai, berapa perlindungan sosial dan sebagainya. Terima kasih. Yang berhormat item sebelah kiri. Jika tidak ada, yang berhormat pendam. Terima kasih. Tuan Pertua, terima kasih. Saya sangat teruja tadi apabila diumumkan bahawa subsidi bersasar ini akan dilaksanakan. Jadi soalan saya ada dua. Yang pertamanya, apakah mekanisme kita nak mendapatkan supaya penduduk tempatan untuk kita sasarkan subsidi ini supaya tidak diguna sama oleh penduduk warga asing ini. Jadi apakah mekanismenya? Yang keduanya saya nak tanya berkenaan dengan penduduk luar bandar, khususnya mekanisme pihak kerajaan bagi memastikan penduduk luar bandar, khususnya termasuk kelompok orang asli dan bumi putera, tidak tercicir maklumatnya dan terangkum sekali dalam dapatan sistem PADU ini. Itu soalannya. Terima kasih. Terima kasih Bendang. Bila kita beralih kepada subsidi bersasar, seperti yang saya terangkan dalam jawapan tadi, ada tiga kaedah yang dipertimbangkan. Sama ada mengikut kelayakan individu warga negara, sama ada mengikut kelayakan isi rumah warga negara, ataupun sama ada mengikut kelayakan warga negara tetapi diberikan kad subsidi. Tapi the common denominator, dengan izin Datuk Yang Dipertua, ialah semuanya mestilah warga negara. Jadi secara automatik melalui kaedah penyasaran semula subsidi ini, hanya warga negara sahaja yang akan mendapat subsidi. Sebab itu, dua daripada tiga kaedah yang dipertimbangkan itu adalah berhubung dengan pemindahan tunai. Kaedah pemindahan tunai yang memberikan tunai terus secara bulanan kepada sama ada individu atau isi rumah itu dilihat adalah cara yang lebih baik daripada
kita membuat subsidi pukal sekarang kerana hanya individu yang rakyat warga negara Malaysia sahaja yang ada di dalam padu yang akan mendapat bantuan tunai sedemikian. Soalan yang kedua mengenai keciciran masyarakat luar bandar dan juga orang asli. Sebahagian daripada maklumat mengenai terutamanya orang asli datang daripada AIDAMA, iaitu pangkalan data mengenai orang asli. Dan yang saya ingat cabaran kita ialah akan ada rakyat Malaysia yang berada terutamanya di kawasan pedalaman Sabah dan Sarawak yang tidak ada data ataupun tidak lengkap data selain daripada maklumat kewarganegaraan di dalam Jabatan Pendaftaran Negara. Jadi sebab itu kita akan peruntukkan 3 bulan untuk memastikan peringkat pengesahan dan verifikasi data, dan kita akan gerakkan seluruh jabatan kerajaan dan swasta untuk memastikan terutamanya penduduk di kawasan luar bandar ini berdaftar dan mengesahkan maklumat mereka di dalam padu, insyaAllah. Terima kasih. Baik, terima kasih.